Bagi mengikuti situasi semasa politik di Perak, kita langsung ke Ipoh bersama Nur Ain Abu Bakar. Silakan Ain. Perkembangan semasa, perkembangan politik, situasi politik di negeri Perak setakat ini. Keempat-empat pemimpin parti dari DAP, UMNO, PKR dan juga Amanah telah selesai menghadap Sultan Perak, Sultan Nazrin Muizzuddin Shah antara pukul 10.40 pagi sehingga 12.30 hari tadi. UMNO diwakili oleh Pengerusi Badan Perhubungan UMNO, Datuk Sarani Mohamad, manakala Ketua DAP Perak Nga Koming, Pengerusi PKR Perak Farhash Wafa Salvador Rizal Mubarak dan juga Pengerusi Amanah Negeri Datuk Asmuni Awi. Dan sebentar tadi Ahli Dewan Negara iaitu Datuk Seri Anwar Zaini memaklumkan keempat-empat pemimpin berkenaan telah menyembah maklum mengenai pandangan mereka mengenai situasi politik di negeri ini kepada Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah. Dan jelas beliau segala pandangan didengari, tetapi bukanlah tanggungjawab Sultan untuk mencampuri urusan parti mereka masing-masing. Dan Tuanku juga menasihati keempat-empat pemimpin parti ini agar mencari formula atau langkah terbaik untuk memastikan penubuhan kerajaan baru di negeri Perak. Dan beliau turut memberitahu Tuanku juga berkenan untuk menerima mengadap Presiden UMNO iaitu Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi pada pukul 10 pagi esok. Dan kami juga difahamkan pada malam ini satu mesyuarat khas perhubungan parti akan diadakan oleh Parti UMNO, namun lokasi mesyuarat tersebut belum dipastikan lagi. Dan ketika ini juga kalau saya dapat katakan di hadapan Istana Kinta ketika ini juga sudah lengang, anggota polis juga sudah beredar. Namun masih terdapat segelintir petugas media yang masih berada di sini untuk menyelesaikan tugasan mereka. Jadi saya kira setakat itu dulu langsung kami dari Istana Kinta ini untuk perkembangan semasa politik di negeri Perak. Kembali semula kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Silakan.